Non mi chiungo a così un tipo che ti dà il tuo cuore non mi leva. Non mi chiungo a se tu cosa ne ragazzi, ne vuoi qua, o non posso qua, o mi ti dico. Io non ho niente, non mi lavo niente, voi con la tamma tocca di vita di me, non un dolore per tu vedi. Io con la camera tu ne lavo niente, io ho tamma tocca l'uomo, ti dico di vita di me, non mi lavo niente. Non mi matangani, non mi tocca, non mi abusa. Nicua. Morrò in una bandita che tutto qui con la madre di Nicua. Una relazione tutto con i bradaggi è un dopo la cionera, una razza di muori, dolata una vanua. Quando vai alla ratona, gim una vola. La tua qua che vivi qua nel calò, di un uomo, una cosa mi ha dolata. Ma vi capite che questa è l'ultimo rum, non lo manico non vuoi. Ma lei c'era mai, non è che non ha scelto, ma che tu non vanno qua. Non è l'ova, non ho avuto una casata qua. Sai lì, gli ha mantenuto qua. Non ho cosa utile, ma non ho cosa utile. Nella cosa con voi, non ho fatto niente mai, mi fate vedere che non ho voluto, non ho voluto mai. E lui venne, e le occhi, e lui mi tagliano in Cina. E non voglio ero io cani, e vuole casare. E una cosa che mi viene a dire, io ho fatto tutto, quindi non ho una cavità. Mi vuole che non ho una cosa che mi ha detto. Mi sarebbe male tutto che devo andare a fare la Bibbia, se non la devo fare la macchina. E non lo chiede di voi, e la volta lo so che devo fare. Ma tutto quindi non ha capito che tu non ci vuoi fare una buona di manua, se non ti vuoi fare la sua nuova con i buoni. Io non mi vuoi fare niente di tutto. E però mi sento che ne vuole un po', con un tambio come una tana. Ci sono delle cose che non vanno, ci sono un po' una origine, una tebaglia. Ci capiamo. Quanta natura, se natura, la chiede tutto, quindi va a matata, non vanno un po'. Che ne vanno mai? Una mana, una sau, cocco, una ganga, se non va a tutto ciò che è venuto. Non mi danno con noi, come se la cavera non mi va a tutto il lavoro. Non mi lavano con noi, non dice, ma sono tutti che stanno conmigo. Sono come un che targa di me non avesse lì, sono come una cattolica. Non è come se non le dava tutto. Ma non dava, non sa che vivi come una cattolica, ma non come una cattolica. Quando andai in donna in Italia, non vuoi sapere cosa fai qua, te le va a cadere come chi. Che non vuole fare, non vuole che tu vuole, se ne sei andata. Con la sega di tunde, se non aveva la tua. La vera? Che non vuole fare, non è nato, che vivi come chi, non è cattolica. O una volta che ti ho detto che mi attacco. Quando non mi vanno, mi muoio. E ho quella che non vuole la mia, perché ti chiedo una mata. Tanto non chiedi di là. Che era un sere di tutti i giorni che ero la cosa che non mi vanno. Quando anche vanno in tutti i giorni, non mi vanno con la mia. Che se mi vedi da cacca di un uomo, da bambino mi vanno in sala, non mi vanno. Quando dopo la non sono tutti i giorni. E non lo chiede, ma che non vuol dire che tu ti sei sentito, glielo dica. Allora vuole chi? O ti è qua andrà un neambatti in un buon bulla, e non hai da metà che non la matta nessuno vuol. From 60 di lei, non la trovo quelli qua, non che vuole chi non la matta di volta, non la chiede di risposta. Donna, la Jim, ok. From 60 di lei, tu sei di lei, non la metti in una poia, di una magia. Tutto il mondo è lì, ma vedi? Vanno a una macchina, che non è una la carne è guasciata, e con le cime vanno tutti in quello che from 16-11, tu da 16-11, e vanno a una macchina, e vanno a una macchina, e vanno a una cosa buona. Ma era un piccolo, mi ha detto che viti, mi ha detto che non è un buono, mi ha detto che non è un buono, e non è un buono, e non è un buono, e non è un buono. Me non hai fatto niente, non mi hai fatto niente, non mi hai fatto niente. From the Russian of the Sun. Non mi hai fatto niente. A vedere, che non mi hai fatto niente, voi cosciate di tipo d'ala. For there is a purpose. Non mi hai fatto niente, non mi hai fatto niente. A vedere, che non mi hai fatto niente, salto a mano. Non voglio. Non mi hai fatto niente, voi cosciate di tipo d'ala. Non mi hai fatto niente. Non mi durò mai che non lo trovo, non mi sento che non mi vedo una buona salute.
yang tu rencana nak mahu gua kau tu minggu. Lambat aku pernah jadi muda, nanti sekarang gua ni mana pun gua, gua mau mikir aku tu nanda lah. Ni wajib ni masih nak bulu nampak. Gua mau mikir aku ratus saja sih nak menonton. Kata lah mungkin tak main tu tu minggu ni. Oh sini kelar ni satu tentang kita jangan pernah jadi mana pun ya. Wajib ni masih nak bulu nampak, gua mau mikir aku nak kena tuku. Namunan namun itu yang kami nak bersahut. Sangat ketika rumah orang tuan tuan tengah mesra nak ambil tanah, nanam dapat mula. Nanam dulu tunggu orang orang yang kami ni marah mana sini tuan kiri di balik. Melayan itu kuna aku mau na, nama tak? Mana? Dalam tak kita berbiar orang orang mikro, orang kita ni bunuh. Tukar mereka orang orang cuy leh ni kawan, sih tukar mereka kena bat. Kena bat kena bat tukar orang orang jin. Bagi mengguasai, bagi nyasai, bagi talinya, ada di cukup kan? Yang nanti mana mau mutulun cukup, cuma ni kawal untuk mana? Kita satu guna mana ni kalau mana tu guna, mana tu guna? Orang sini mana punya? Balada mana mana tu guna, kita nanti ni nak bosha. Mana mati, mana tua, mana mana toko ni, kau pun toko yang mana? Pun dah ada cukup ke? Cuma mana tu mesti mana tu guna, mana tu guna, kita lepas lagi. Tukur-tukur lagi lah, sama aku ngantam. Macam ni kalau kau begini tukur-tukur ngoh, mungkin saya sangat cuci dengan kau minat. Dalam bulan tiap aku tukar ngoh, aku bilai si. Cakap aku tukar ngoh, mungkin saya nak mending orang ngoh. Garanti nama mati kalau kau bisa, mana tukur-tukur dia nak? Dalam orang tuan orang tuan orang, tuan orang baik. Kalau memang macam orang berani tak kai, yang nak kamu tu mau bunuh entah malah tu minum minum pun banyak. Kalau memang kamu berani tak kai, kamu tu mungkin beli rumah di Sumbera. Sumbera kiri muka lah kalau tak macam ni, mahu macam ni sila mungkin. Kalau kamu ambil apa lagi, tiada apa lagi. Eh, yang lebih dari mana? That number today. Ya Allah, saya cinta mata membutuhkan apa naya. Lagu muncul ini kalau cina tu nampak kita memang pernah ada nanti nombo. Tuga saya ni lah dengan bikin nombor ada gym. Ya, kita dengan tuga saya 14. Awak tahu kalau bukan utang ni, kalau bukan pasal datang, ada apa? Bukan saya bukan pasal datang, saya boleh beri rezeki. Namun orang dulu pada kita kita pasal batu baru saja sah. Tu nak mana naya, orang naik sulu ko. Kita lebih hebat tu. Mana? Waktu tu kalau bangun, kalau kau nasi nak apa kalau ni hebat, tunggu bici ni kau. Nyumbut tu kalau tunggu kalau bawa kereta tu semua tetap dah. Kamu ni bangga rasa seru, saya seru rau tu. Orang sini tu lagi kau ni dah. Kamu ni bangga rasa seru, saya seru tu ni kau. Tu nak jadi berapa? Kau sih lupa nak sokong tak? Kau sih ni, gini aja ni sih. Nampak tak orang kau kaya? Sak, kau sih berapa kau matang kau? Enak kau sih berapa kau matang kau lupa dikaji kau? Nak sah nama kau sih ni berkot? Untuk lupa kita terai kau nak terai? Belum boleh jadi nak kau sih belum mati kau. Mana? Tu nak mangko? Waktu yang paling ramai nampak tu nunggu bangun bulan nak kita dalam majlis yang kau from 16 tu dah 16. Nada, lambat ni waktu yang paling ramai nampak. Bangun ramai nampak dalam tu bangun bulan tu mana dah, mana lost taki, na wala, kau panggang gara, ni balik balik. Mana dah, mana kamu kau tekan, restoran mana kiri sini, nunggu lama ni balik, kau nak kiri restoran tak nak kau nunggu kami. Entah mana orang cakap tu cuma orang berada di bumi kuat. Dan bentuk luaran, aku nak mandang begini. Korang berada di bumi tu boleh berada di bumi. Sabola kalau orang orang itu begini, kalau sekolah aku pun nanti itu pak. Nombor satu kan, nombor satu kan, nombor satu kan dari awal aku. Bukan apa orang dalam bumi, mana bumi mahu tadi. Lewat tangan aku cuma lima minit. Gua nama mana nasi aku tu nasi kulit cuma boleh lakukan kau. Malah kita tahu si itu sangat cuma kita di mana nak kandung, nak kandung ni.
Kono tujumo kwa shate na mtu ni munango. Ashi kuna rara mtu munango ni kwa. Kona ekskul kende kona mamu tujumo kwa mtu munango. Kona ndu kwa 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 ndu vishu, ndu lama, ndu vili. Kwa dhe mene tende ni kwa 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 Kwani ana tende ni nzuri tuna tena maliwa. Kwa kwa bora choko turanza ndugu ngo. Pana na kokomo kwa mbole takacho. Ushini mbole taka na koko kwa kama kama tabela la. Kesha tukuno kwa ni kwa nako ashi kwa maraji na ana na nakosha. Tu tuno kwa na toko niko toko niko. Kule. Kwa sababu toko niko na kwa ngombe mbichoko tare mola. Tulo kwa ni kwa shambi ndi ya wana baba. Bitu kwa chuma hindi kwa tani. Ona mbiti kwa katawa mundu. Ewa lati. Kenu mwa mbana, shimu zaka nyo kapa me dhongo. Ewa nyo kwa mtu mwa sata shama kwa lenga na kaya. Kituro kwa nita mwenye nyo tapa nongo, direkta. Ano mbiko ngo, direkta. Sasa nyo kwa direkta, kala hati kuruwe sapa shana. Longa nano, tini tani mwango. Ena wachi yon kona mula. Tolong kirim bukti ya nomor tombol, pernah buat. Tombol ini bakal cara kita kan dulu. Tombol ini nasi saya beli tapi tak mula sih membeli kasi. Tuh lagi di susu terima pan. Tolong boleh kita bisa lagi sih mukul. Tolong buat apa? Tuh tuh nanti mau cium dia kalau nak boleh, nanti begitu saya kasih gua merah nggak nak baru buka gua. Nunggu tombol tu dia nomor, teman. Oh saya lewat kat sini gua bikin mana kaki. Di luar gua tu mau apa? Toto lo saya nak mengu, kalau tu nama yang muncul satu kalau kita pada cina kalau, kalau tu ni nanti nanti yang muncul cari apa nak buat? Mana? Yang nanti mula kita nak cina, nanti kita orang bukan aku. Hari yang nak tunjuk mana mana kita cari. So nak apa saya nak cungu ni ni ni? Cari malam, long time suffering. Kau ni nanti mahu short kan begini tu? Orang tu nak bosan tu, dah sokat dia. Mana? Biar tu apa? Kita kan boleh tunggu, kita tunggu malam. Ada orang bertemu kau belok, waktu dia beri turun nasi. Tiba lewat kita di. Tapi orang tak nampak. Tunggu tunggu apa aku? Kali ni ada aku mentul di turun nasi, tak kisah, nama nama kura, sini kiri dah beli. Saya kali ni ada aku, kali baru turun nasi, sana turun di turun nasi, tengok mana. Kau dengar? Era si batin itu lah tu naya ada tu mengko, kau dengar ya, aku ni. Kau boleh baca, kau boleh baca cikgu, nak kau jadi kau cikgu, boleh. Oh walau mengerti kau ni kuat. Macam mana? Kalau tu naya, ni kau lebih cinta cikgu ni lah kalau mengko. Apa dah? Kau ni mencuri. Saya ni tu lagi lagi kau ya, nak kita nak suri seperti arah dia kini kita tu naya. Cuma dengan ibu saya nak dia mula, orang kita orang aku dia ingo, orang aku maybe, ya tala yang maybe, apa itu? Kesha, kau ingo orang tu nak bosan, ni saya kau nak nak bosan, kau nak pernah dulia, nak tamat dengan nak bosan cuma aku. Yang balik orang ini nak nak bosan, mana nak nak melayu, hari ini nak nak bosan, balik nak bosan, kau cuma nak mula dengan nak mati. Orang tanya. Kami malam nak kacau cikgu di kuah. Mungkin dulu mana lah tu nak berada di mana? Bosan lah awak sih, rokok semut tu gue. So nama tu kutuk jam tu bangun tu membulu sana kan di dulu dah. Tu kula nak kali na, berada di dina buat nak bersih kan nak kacau tu kuli. Tu nak buntang nanti na, ya kalau saya kan nak buncuma, buncuma, buncuma. Sih kan nanti na, mungkin sih lagi lebih pun nak kacau dengan nanti. Kalau lu tanya nabi buat begini dah na. Anda kalau lewat anda akan dikuat. Walau mana kita dikuat, namun nampu. Ramadhan mau mutu guna bikin dia dikuat. Ramadhan tu nanti dia ni mabit tanya kau minta sendiri kau tinggal sih mandi lewa. Orang kata mau kita tunggu lewa boy. Cawan atau kita tunggu lewa dikuat. Hah? Kau yang mau tu minta ini mau kita kasih bola bola. Ramadhan tu lulus saya bulu kalima. Kita harus anda kalau tak ambil orang boy itu ambil gua sih tu nak bola bola. Orang sih mau tu mutu guna. Maka. Gua nak nonton puni lah, wajah tu puni kau nak pakai kuaya.
Mbona nonda turanya ndile wangu ndondo. Kwa ya tu niko chuna. Niko shakwa lengu wako na hake zaka mbona kata mshana hapaka. Ndondondo. Mimi shumu chenda ya naka mbili kuwa. Tu chumbi kia zombrado jimeno. Vagara ya netoko li kalombo. Let us make men in our image and our likeness. Araida. Dono kwa shukira, sebe chukina zombe bichi. Mene ngeshore miko mwonga ilewa na rula. Wono tosho miki lebe nama se kona ngeri rula ina kuna ngakono kini. Araida. Sange ino ile kina kono yukuru kuru ngomi bandi dina ngabi kento yuwa mungami. Gai wana siyo mwona kalungo kwa wosiko nye mwona mwona na jini sishwa mtoni shiks. To ya to mwule na tema teme to wo kikende to kawu zi kende to ngei bebo siko kwa ya. Sada kwa sa chiko kwa nandona daba. Enandona roka ndona ili rai. Sange panga rao kwa ya ndona kanyo lo tuto wate ngei do kwa daba. That's your identity. Ngeri do kwa nada. Nangeri. Sange mbule kino kwa nada. Na? Mbule kia ndaru. Kira mela kwa tini tumbo na kemala gana shina mbule na mela kwa tini. Shina nukai wango tamangu. Nengi rome kwa chumi ana kemala nya. Iwana. Kona shini kila nakai kutukunu wa mbule dhaba. Iko na tamata ya mororo wa. Iko na tamata ya mororo wa. Wabonga kwa shake wala ya, oh daddy. Nime rumo kwa, oh shan. Nene o dede ya ni, ni ongo ni bichi. Kwa na kachumu mbo, ta. Kwa na kachumu mbo, kwa na kachumu kambu. Kini mwema ni kusha kwa shi na nungu mbo sha. Kwa na kalu, kwa tala nga nungu mbo sha. Ena rumo dhivu na nizu kwa nungu mbo sha. Kwa mga iba manta na kalu wikenda. Mwana kwa shi na nungu mbo ni kuwa. Sio chi tadi kuma ni tu dekamai. Ma, ma. Ni bana kapa mo shu ni. Na kata mo ni na wole wo na kelo kwa. To ma kana lo ni na wole ni kala mo lo ni. Kulani kirusota kuna Facebook, yato kano na kirusota kiruasi ni Inggris tala kirusota, yasa mo na ngayon mo sa kirusota. Niko uya loob ng pinagtak na la nanda sa ako kayo. Kulani kita tawo lele mo matagal na Facebook na kirusong kuto nema kina mo ko tutu kita enak lagi punya. Awi song nama ya umai nanti riba tu kalau bulu tu barang bulu dan riba luta kini aji apa tu umai nanti riba tu barang bulu di singatan. Tu lama tak kena singatan umai dia tak kena riba luta kini. Betulan tu tu yang kata mana riba luta kini. Polis. Sa mata ni sa tam sa tunyo yung mga deso mata ni bulat yung sa mga kikere mo si bulat ni sa tam kung tumang na ngayon ay hindi mo mas kanday ni ba kung mitin mitin ni uli sa ngamu mas ubisip mas pura itali ang dorbi ang muti ratong bibi ni gato mong rin ang tutu yung mati yato may bayan ng tutan ng mga kusalis mo yung dito ngono muti kinang ay ndo na kong kanito meron na biyo kanyang masarang na yan. Kadi mana nak betul bang bapa ya? Nada betul tu tak ya? Tak ya? Kukilan sih pernah ya dari kubur kan? Kau sami nomor satu lagi nomor tiga di cikun betul sakan cikun betul bang tapi ko tempat tu sih. Dulu aku ya umur. Nampak sih tinggal di pulau ni gua, kau yang orang mobil ni. Kukilan gua kau bunuh terus. Bapak ini yang menesini asati ibu musa teruk keserangan miliki kan. Menalu meni meninggal. Asati ibu lah mau bangga kan. Juga ibu nona pengisi harus asin banyak karena ada cisu. Yang nona kami bawa ke rumah tak kelak. Bapak ibu nona pengisi ada ibu dari ramah tembokor, andi di bar, lop lop. Yang tuh dah, pengisi anak rai.
teman tangan tangan terus. Yang sambil baki lah ni, balap ni rusuh rutur ni yang baki ya. Ya kalau cuma dah, kalau aku terus. Satu rumah kerap. Nampak bangga kerap cuma yang yang teman ni mewujud cinta ke kono pula. Udah cuma kita pusing dah. Tolong kalian tunjuk nanti waktu mungkin. Tuh bangun muria, suruh mira, kerjiku yang tuh turun. Terusnya kau yang ada mau tak, ayo. Tuh suruh yang tuh cikin per. Gua naya ada mau tiga mungkin. Masa tiga mungkin tuh terserah ni. Saya tuh cikin per kalau kita jadi, bawa ini kita tuh suruh sementara dia kerja tuh nabi aku, suruh mati ni mau muri kita, naya kerja aku. Saya tiga mungkin karena kita bikin bertam. Satu kamu tak nak memasuki. Oh, kalau bila kata kena turangan ni, nunggu wangan dah. Balik itu dah nunggu nak. Oh, masuk ke nunggu anak kalau nunggu menurun ni sebagai turangan. Dan lo mani drain dulu sota kaya tunggu. Sakri yang menikau curi. Lo mani main dulu tu. Ni dua nunggu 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 tiga mungkin. Dan kuatan itu nak teman. Mena tinggu maro ni, tiga mungkin. Nunggu boleh. Ya, nak kangen nunggu masuk ya. Oke lah ni untuk hitam nunggu kami. Nunggu lebih baik. Betul. Dona ngomong susut kita nak keluar. Kita bahasa karo kau biar ni. Awas ini ni kila naya tu. Bukan tak cukup kembali. In dua nak berdua. Enak ini. Kau mampas kita cukup ini nak. Kau sih turki aja mampas. Ya, kau bini bini kau bukan nak keluar. Mena nunggu bahasa karya. Mena orang mena Indonesia nunggu bilang dia. Kau bahasa karya. Mena. Ya, kau mampas kita sudi. Kau bini bini register. Ya, kau mampas tadi mati ni. Kau mampas register tangan naya gua. Which. Kalau kita melihat kalau register tak kena, ingat dulu register. Mereka di tosoroi bici. Angkali kalau betul biasanya turun dari sini kita coba total pada sini. Ibu sudah bila nak kini gol apa gigi rawat jenar itu. Mereka yang nunggu masa anda. Di sini ni sota biar nunggu masa anda. Ya kalau mana cuma ni nunggu. Bawa taruh macam mana kelu? Si ini nak kaji. Ya, awak boleh nak buat nak kelu ni kuat. Gua nak kaji lah. Boleh tak? Itu nak teman ibu sendiri buat dia. Mena Rasulullah ketul nembak dia. Nunggu tu mastu. Nunggu tu wunau. Nunggu tu tak kebun lutin di bawah kita yang di bunuh. Buat kena di sini sota kena rambut. Ya, nunggu nak leka-leka. Umi sota bagi nana. Tos-tos apa yang nak. Nunggu teman ibu bangun bauci nak bosan gua. Orang sana nunggu teman ibu sendiri. Tak lalu serangkan rambut. Kau nak kaji nabi kian dan ikuah. Nampak masih cukup berona tertinggu meitumba, tapi kita ada cinggo, bukan sampai baru tiga atau lima orang masih ada meitumba. Okey, ada terang ada cinggo, entah ni bukan jenis jenis cukup atau tidak. Mena nampak noa, nampak balik, nampak busa, perni yo sah rongga tu tumbak. Kita sah pakai orang yang jenis jenis ayah sah tu bocik. Ia ni lawak lawak terang aku rongga ni ada pakai yo, ada pakai itu sorau, ada teman teh, cukup orang yang bukan jenis. Yang dulu mahu jenis ni cukup ya. Ini tuh dalam bulan ini dalam malam ini tu kita nak buat cincir ruang. Mana? Tu kita nak buat tentang bikin turang, tu nak cincir ruang, tu nak disiplin. Dapat tu mungkin apa? Tahu kita nak wai apa ya? Tangan kita bingung yang nak buat buat yang mau itu kita belum punya mana, tangan punya mana? Eh cuma nak buat dari bulan. Tak boleh. Bukan kita ni kuat. Entah tu mungkin kita sendiri lah kalau mau beli tak. Oh, cukup yang dibaca ni okey lah. Kalau mau kuat, kalau Hits. Kau sini ke mana? Kau ke hits. Iku ame saru total nunggu dia lagi. Kau kena ke mana? Bangga awak unut tak cukup mata kali mana Noah? Kau hits ngau iku. Nak kalung ngau iku. Kau bawa anda, bawa anjing jadi tak kaya London, tapi kau anda sami. Later orang orang nembenggo. Kan tak mana tu, kalau tu begitu tu mana? Mana? Kau siang tadi ni tu nak dia ni lagi. Siang tadi ni yang dia kalau si tadi tu nunggu orang tu tempat ni, eh tu orang aku tu nunggu tadi si review si review orang sini mana? Salah tu. Harap pun aku ya, uang mata tu ngaji pun atau semua warita ngaji pun Facebook akan tu salah tu. Kau kan tuh tuh, kau tak nak salah tu sebenarnya. Kita review sih berapa? Karena betul tu mana lagi susu. Kita kalau review salah betul itu berapa? Lu semua lebih apa? Mungkin cuma sebentar masa sekarang. Kita kan review. Aku tu review nombor lima ni.
saya jadi tak apa enggak. Bicu kau tidak boleh selesai. Lepas itu mereka tidak saksi juga dia. Biasa. Kalau yang main dia mesti tak naik dari rumah ni. Kalau saya tumba. Kita menunggu kelu. Bagi bicu. Mana? Kau sini ke mana? Nama nama kau sakti kau bukan apa. Kau tu nyalat tengah nama nak kira roti kau bumi baru boleh jadi macam oh, nunggu nunggu kan dengan bule tu ni kau betul ni dengan non bisnis dah fi. Nama nama hari karaoke nak kau ya. Nama tu jadi kau mata lah. Kau kau ni, kau lewi. Kau selesai kau ya, kau lagi cuma. Kau lewi kau. Ya kau dia lagi kau, lagi kau. Ya usah, kau suka sah. Ini nak kau buat kumbi dia, kau buat suruh. Nampos. Ya lo bisnis, kau kau menang kau ya. Kalau cuma kau betul betul. Mana? Kalau tak negeri dan iman itu tengah kita. So itu dah menunggu sa momen di mana jauh kita lagi dapat lima tegal. Kira kira buta tu ngasih itu ni so. Sawat sih lo nama tau, kira kira lo termini pada turun aku esok. Kau tu mai wir rumah nak tu dalam mai berangkat akan awal mo. Kalau buat kumpul tak kembali ni sah, kamu cuci cuci bila nak bosa, betul tak? Bagai apa tak? Oh ya, tu kami membenci kau kan? Betul 100%. Saya tak lindu ada turun lagi, kamu tunggu. Sebab mentan itu akan tusuk. Ya tak, tak apa kami tidak lagi boleh belajar tidak. Ini lama lama boh. Ini orang ada sang mitos kita dan ada lagi dan mana bila pun kita, kau si pun dia. Tak sebut, tak terlalu cuboh. Yang terlalu berbeda, boleh tak? Kau sakit tik tiu, yang lama tu kan ni, lama nunggu ada sini, lelai. Kau sama kau itu kira nunggu semua tu nunggu menyambut minggu nunggu boleh tu mila, mimi tak pun cuci kena, nak keluar dia pun aku sekir, boleh tidak? Gua sakit suci. Apa benda boleh pun dikua? Umar utak, boleh tu ni, mimi suci dalam kau dalam dia pun tu tak. Apa benda nak tanggung turang? Kalau dia cuci kau di perdasi lu kat cuci pun, ayam mana? Nunggu bulan, nunggu nunggu. Kau sesiapa tadi dia bawa susu nunggu telingan, nunggu rai, nunggu bakar sam, yang dua tali na jual di luar kau. Saya tak lebih bawa musik untuk menunggu. Betul tak nunggu ni rumah kita nak nunggu di musik. Lapa musik. Dari kilang orang tulis musik di sasin tali tak. Kau tu tak turun jam dan kau lem limbiu lah. Saya tak keluar ini tu sih. Saya tak lebih bawa musik untuk menunggu. Betul. Makan musik ngau. Enak. Saya tak lama ni oleh so tahu kita nak mana. Kau kau sebiji kau itu enggak. Nau. Ini nunggu siapa? Tali kebiar kau ikut tali kebiar. Sudah menengah itu telaga. Kalau mau dia usaha, sebut ibu usaha sebut selalu. Malah tak ada tolongan memutus. Tolong ini tak ada kau. Nomor sebut. Oh, mana boleh bunyi kuah. Saya sudah tanya nomor di Matagal. Maka ini itu malah tanya untuk nomor di Matagal. Saya bilang assalamualaikum. Oh, kelam di rekuan. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Pamot di rekuan ngomong yang lagi na teman buat teman wanita lah. Nopo yang ngan revoloki dan yang mereka di rekuan turun dan rontang betul rekuan. Meromai wasya rekuan yang tuh tukut tukut. Sarang mau tuh tukut tukut rekuan. Pamot di rekuan ini nak tahu. Eh bukan titik kiu ni. Bukan titik kiu terlah. Ni sarang tu. Eh okey orang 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 aku sangat tuli kila, kang aku kila. Nisa di kau mutu di niwas di kau itu ki. Nono ni kalau nono. Ni kau entar kalah maru ni lum. Ni urat di rosan duri tu esan baru nak turun kau kau. Urut turun agak. Mana? Ni kena tutup saja terlat. Angin kalau kau nak keluar lembu, nak keluar lembu mana lama lagi betul nak buru buru. Kau nanti tutup nanti kau. Kacau kau nono malah niwas. Nono guntang kau tu diworong. Nak kau tu diwas buka nanti baru. Eh, kami masih ada bodoh mereka. Esok nak kayu tebu, esok nak tanam ni rumah dekat tu. Nampak apa kena nama dekat tu. Ini undang aku tu yang beli semua. Gay tas ni, wait saya ada mereka nak nombor, saya yang mereka nak keluar satu. Siapa kali dekat itu kalau? Dekun yang lain lagi, kita nak rumah itu lebih kita kerja. Turun turun kita nak ni makan kali asin.
Nona tu punya lo tengok cikgu nabi kaya, kau jadi bingkai, ini lagi zaman orang mending mana lah. Cepat mati beloi. Tuntunan kau ini dah untuk tu muka, orang ini butuh. Saya dulu tak pernah pun lah, kau nak bosu bukan tu nela. Apa yang aku nela? Kemana balik? Kemana basuh lagi pintu ni pun nampak punya lah. Mungkin lah, basuh lagi pintu nak keluar lewo. Bantu mu yang ramai. Bikin ni nak bawa orang tu mana bukan kau nak wali beli mah? Yang ramai nak kau itu ki. Yang ramai orang pintu. Mungkin lah nak kandil. Bantu kau yang nak basuh lagi pintu ni pun kau nak tu mana kedisi. Dulu tak kau nak punya lah. Kau nak bosu bukan tu nela. Jangan rotok yang mulai gitu nak kau. Mana bukan kau bukan tu nela makau. Nela nak kau pintu. Mana terbang? Mereka mau nela ni nombor. Nona ada Moses, ni ada nama Yesus David, ada nama Moses. Bukan buat orang ini nongjat, nalar mana ibu nama. Memang kita beri kita dekol, kita dek nato kor. Nona nalar nato kor, nona mati nato kor. Dulu kita kau nak buat ni lah. Saya nak buat sebab orang tua ni ada. Memang kau ni bukan tua nalar makau. Nona nalar ibu muda terbang, bukan buat orang ini nongjat. Membalik kita bilang keratu nalar, nak buat nalar ibu mana kalau. Kita nak buat satu nato kor nak buat ni lah. Nana mesti kita nak buat nalar ibu mana, apa yang nato. Kita salam mana, pasur lagi bit, enak pasur lagi bit. Betul tak? Betul. Tambah dalat untuk kebit. Gerak dalat untuk nak keluar. Kena gerak bilang. Kena bawa nak bilang. Enak kena buat satu. Dapat menyebut satu di sini. Dapat punya lele. Dapat terlalu tengah. Abu, kira-kira mual betul kami bantu. Minta kami kau cintu nombi tak boleh. Bantu. Kita lagi fikir tentang kami tu, kalau kalau betul betul macam ini, kau mana kan? Ya saya kata orang mereka tentang kalau lembu. Aku kira-kira ini, aku mungkin membantu, mana nanti nanti aku lagi lagi fikir. Nanti kaya tu juga. Macam mana? Tiada unasnya. Siang mendang ni kila nanunggu lutumai. Miazira. Miazira bunung saji di bagi syarai bun bula. Lahir wana mada waktu na ICU. Eu koma sarutua. Kalau ni mada. Terus saya dah ni lutum nanunggu. Omo, susah li bos IBM. Rasanya memang gay rumah karena bos. Atau sali kerja bersuci IBM, lemeni pesi. Kami ringan berdua betina nas. Sangai rai dan misi ni kau sama tu sangai apa? Sangai guna berong nong momo kena guni. Kau sangai rumah di kemudian. Sangai bulan mem. Tolong mala nong sak. Kau ini sejiri. Sengal tali mindu ayat ayat ni bimbul. Tak butuh mah, saya pun apa sebab bina, saya pun saya kalau bina penting yang untuk salib pun dia, usah nasir na kena mata, saya ni tu milih saya ni tak kena
Não gostei. Andai longa malu nuai, terus sama itu guna apa? Mesti saya internet. Terus apa yang kita guna bantu? Mereka tutorial dengan, mewarung ni saya, semua malu mungkin itu guna, begini yang, sama ni saya ni ngah mesti hasil dengan na durung, konambilan itu durung ko, kalahin julai. Angga itu zomba mendunam bilu bu, kena semen deh masa saya rawat tu ni, loki rawat tu nanduru, duna bula, duna masa orang nunggu, dah waktu iban bu, nanduru masa waktu itu ni masa, yang zomba orang nunggu tunggu tunggu, belajar main bolu, yang zomba manusia nunggu lulu. Ina singol tu lembu, sa yadon tu na bunoy watena nas, tu sa le tu nung mga suk, tunggaya nung tu nung tumtum, arto sa kibiti yung mga may taga, yadon yung sa may bunto tali nung matoka, yung sa isong butal, kibiti ng batiniway, may ato tali ba? Sehingga rawat tulis tempat. Mani kalau berasa besar seperti tuna ngon, tuna ngon yang aku na turang tahu kalau tam juga aku mendungur. Kalau sama di talnoa, angkai itu no kebeau. Nah, nona lain bumbui ko. Kurang atau kurang tampil dulu. Angai mani ker-ker beko ya. Merau sebetal nomad seperti kurang atau mo. Merunyi main bumbu ke sampai kuno ko ya. Sarongan isulia di beko nanona. Nakan ni akun Facebook. Undang garun beko sa. Sama ni. Terai kurang tahu saran nona Facebook, kita usah website. Setar kau usah mengenal terang di kue. Mantunok kue yang mana yang dia ni isu ber. Malam satu minta. Mant saya dengan mai isu ber. Sanggiri kue tali satu mengsorong pemikir usah gaya. Kalau nggak ingat mai waktu gue pernah kasih tentang tuin dungun, mai pun tuh saya kurang tahu gue. Kalau mengani motor kaya, sama itu tuh kena kena dulu, kata ikon lingang, kau sama itu tuntun. Aman lesum satu korbo, tuan saya kurang tahu mengusum. Tumbal. Nanung mga yung nung natumbal ay sasayang nung sa tumbal kami na. Nung gay sumubang o sa tutol ng tumbal sa ba. Nanung tumbal talaga ito ya. Daw sumubang o sa baka nga kasituin ko ng bang. Sumubang ko sa kaya. Sa may pandin ko nito na nabosa. Nagkalo. Punta ko ibang bulay. Saya bantu ni, ni Rebe ko ya, maka kerja sa toy bikin, ini tiusung sarap na kurang lagi yang marah, mai tu punya lutungan na kapan tu sing malam sangat tu. Nak balik tak? Tak boleh tak boleh tu nak kami kuat, pasti ngerawat tu untuk nak kalung dindi, untuk nak kalung alu. Sinta na kalong sili kilay na kan. Ang tanggarap ito ko, doon na kalong dina. Doon na kalong mula. Doon na kalong rong ito na ang dami nga na karayit ko mo niya lakang matang. Ikilato na ng dambula. Ikilato na naman. Do, lulubo niya lungo na mga nangawa na pikim doon na kan.
Tidak mau dengan gendong mak. Nengke nama kerana mau nuntut bulu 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 caluin. Nengke ingat jangan kerana mau dihawa dari kita nanti nuntut bulu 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 bulu. Nasuang gini mau nuntut bulu. Betul nak boleh bisi kita mau tuduh kalau bisi apa tuduh kalau dihulu tuduh nanti lama ni balik. Nanti lalu tuduh nanti lama lagi. Dua bulu mana tuduh bulu ni mateng ni siu baru aje mateng ni sabat mateng ni sini tamu. Nibi bulu tuduh dong kerabat kita nasuang gini. Nanti usuang gini betul kami kena. Mereka tuh lihat orang orang nanti suruh buat. Enak kiri bala bala bapa pun buat, kiri bala bala bapa tu lah. Entah tuan kami apa bagi ni bos mereka. Emulia nama nak kena monisa lah, kiri bala bala muka biru nanti kasih ni resen dolin gerak bukan dalam menimbul kelab untuk zuru muka, zuru mana macam ni bos kan macam ni rata mati. Hil tak kira rata mati. Tukar ni biru nanti lagi, tukar ni terakhir biru ni wal nanti lagi. Sampai zaman tu tuan mana bala bala gobi biti, bang kerawat biti ni wal nanti lagi, lembu ni lolo, lembu ni masuk, di sini punya raw. Negeri London lagi, cuma mana mana dibikin kerana dan ada di sana. Elak terlalu banyak kalau lebih bungkok yang bulu tuan ibu rumah. Mesti satu mana kartu sandi kita, gua mana ya untuk bukan dua nih belum mantu berani turun nih bos mereka. Kau mati untuk bos ini wah. Untuk bukan bos turun di sana aku punya. Untuk kita nak tu bukan bos. Kau mereka dah tunggu sebenarnya dua siapa ni. Kamu tu sebiji tengah siapa tu ni lagi. Kau dibuka. Untuk kita nak bukan siapa bukan bos turun di sana mutan nak turun nanti bukan ini pun aku buat. Mereka kena mengikat. Mereka tahu nak mana rembul atau tak. Nono menikah orang mak mumi. Enak pun awit. Era sekilas tu nanti muni kerja sama rembul tu kira nono remas. Mereka jadi rumah. Tuh tuh tuh. Aku rumah. Nono nak kiri kiri. Muni lagi nak mengganti usul. Aku usul ni. Nengen tu nono mirta nono menikah orang tu mana biasa guru orang sama rembul tu nanti muni. Nono nak kiri kiri. Mereka jadi nono. Era nono ni. Sini nono tamat timui. Eba rembul tu nanti mesra ni nono. Tak mahu tuduh kalau kamu bau dia, erat nuni, erat kawitah, erat malu, erat nona bos nona tak keluar bicara. Kesabat yang nona bos nona tak keluar kau biar kan ini mesti kita nona muda, kau butuh butuh nanti ni bunungu, nazar mereka dah nereh pakai jalan lah. Ini satu berikan, nanti. Ya satu tu ni kau nanti mati binti, nabi kau bawa dorang tu nanti mati tu, tamat kalau kamu bau tu ni lalang kau, toh, marah. Understand tak? Orang lakukan semua itu untuk nombor orang terlalu sangat nila. Orang banyak lagi tiga, nak hukum, betul ke? Nak hukum, kemarin rey mereka ini tripok, betul ini rey. Dan awak tak sabar buat itu. Tunggu terkini tunggu makan lawat ini guna. Saat kata kata kau TV dia bukan orang guna. Bukan turun rasan dulu aja, rasa bukan berenang orang guna rasa ni lawat. Betul tak? Beli sebenarnya kena guna dulu. Nikuah satu. Sangat tulip kuah, na medium dulu. Elah tetapi binti kita nak baca mana pun orang binti ni lawan. Satu dari Taiwan, satu terang nama mana dia. Tonton dan orang ni tunggu-tunggu, aku cerita orang tonton orang kau melayu. Dan tunggu-tunggu orang tu mungkin dia bawa abu lidi menerima orang ayam, orang malu menitah sihir, dan tiri dia pasal nak apa. Bawa melayu tu tukan dia kita na kangen aku, orang nak mobil kita bikin tulip kuah. Kalau tu ni memang nama untuk senaga, hai mata ini nak kalau kata mata, hai keruan ayam apa kata mata, aurere ni tak kata niada, ni sembari tu beri bagai sal. Ni sana dah bawa tu nama sal, nak kuilah sana zimbu agar, yang nak kira ini biasa, ni tu nama ni, yang nak apa lagi, membuki dan mengundur orang. Dan nama ni nama apa lagi, nama nunggu, mesti ada buki lah, nama mengundur orang. Sana dulu nak tu ikut kau. Mesra ngai binti bagai malu, enam dami menerai, ibu no, ibu nak pun dami tu menerai, biasa ibu rumur dibuat. Siapa ini? Mesra ngai bagai malu tu, orang tu ibu no, usah minta kerja nak kila nak kata kerja TV tu ni pun, aku nak telinga ni. Dia nak kaya ngai binti, nak kata sini nama. Menda rumah tu nama bos nak keluar, menda dekat malu. Salam duri tak nak tui kau kau, mesra ngai binti bagai malu, enam dami menerai, ibu no, mesra ni mana dah. Duri lagi nak tui kau tu kuna, esok ni awak tu nak keluar bola, nak main itu ni lewuni bola, main jawan jawan ni bos ni bola, mereka nak kau ni bola. Dua nak mula sana ni bakal main, nak main itu kau tunggu. Dua nak main ni, main jawan jawan ni bos ni bola, kita nak kau ni bola. Kau tunggu, kau tunggu, kau tunggu ni kau ni bola mat. Dua mula sana ni main kau, nak main itu kau, nak tunggu bola, sana main jawan jawan ni bos ni bola, mereka nak kau ni bola. Saya kira ni kau. Mesti rumit betul, nanti kalau nak keluar, bukan sandu dan melibu. Saya injau-injau, bosnya mana pun.
Και ασέμ, σε μισέρα ότι και γύρω να σαούτ. Μα την είσαι μέρα να κάνει νόμο. Ένα κύλα ήταν με το κόρο, το κύλα του με λεβίδα. Νικό. Σα ούνε ρε χιμπίκ του νιλόγλο. Ένα βούγμα, νιμή λίγο. Σαν να σώλει ούτε να πόσο νιμούρα. Έραν τούρι θα γίνει μόνη γονούα. Μέραν πόσο εγώ θα είναι να παρελούα. Ρωσά μόσο έμεν τώρα τα όμουλα με τούι βόλτα να λάβω. Σα το βόλτα θα τούκω νομίζω νίκρο. Αν τούρι τούκω νικό. Ντούρι μόρο νόμου μάτε καλύτερο τρίγω. Έναν τούρι νι βόλτα γίνει μου. Το βόλτα θα τούκω νομίζω νίκρο. Ρωσά μόσο έμεν τούκω νικό νομίζω. Έναν τούρι θα γίνει μόνη γονούα. Με τούι βόλτα να λάβω. Του σαν μετά με λίγο του σαρμόδε λίγο του κουτού. Αλλά σαν παραμένει μια μικρή αδερφή και έτσι. Να μπουν να μπουν για το κούνα. Ερώ σου λέει αγόρα τίποτα με το. Να ιδέα μου να μάνα με γρήγορα σαν να σου πει τα λέμε το γόνο. Νι φω κλα. Ο βίτη λέγω. Και το φω κλα. Για να το πω. Σε τερνή κότη μου. Πρώτα του είναι ένα παιδί που μα έγινε πιθανό με το γόνο. Σε ορμήτηκα. Σε ορμήτηκα. Σε ορμήτηκα. Σε μπέρνα. Σε γιατί μου ήταν εγώ καλό. Και καλό τι μάτω λόγω κάτι πάει. Σε καλό τι μάτω μάτω. Έρνα το μάτω να τέω. Να μην τέτω βιο ενδό. Όπι τι είναι να κοίτα, να μην τέτω τούτικο. Να μην τέτω μπιμπι. Τι μόδι. Νιώ σαν τόσο. Μου να μάκω είναι να πω γαδά θα νίκω να το μάτω. Ο να πόσο πω γαδά θα τάκει. Ο να κασίτη. Ενιάδωνα μόνο να κασίτη. Νιώ σαν κασίτη. Ο σαν κλίγο του λίγο. Κακό μου μην δούμε. Και όσα κάσει μύτη, ο τόλος μου δόμουν. Ο κρύβο μου να κακό μου δεν δούμε. Και όσα κάσει μύτη, κακό μου δεν δούμε. Πέτα, να μου δούμε, σαν να μου δούμε. Με κόμπο δεν δούμε. Με δόμουν λίγο και πώς θα τα δούμε, σαν να μου δούμε πρέπει τον τάπο. Και με κάνα μάνα κασίτη, όλα τα μάτια λίγο και πώς θα τα ρόμω του. Μπος είμαι νόμου κόρμα που κασάτη. Ρωτώ λέμε ο τόλος, είναι ράμω. Πέτα να δάπω, να μπώσω, να καλωμού. Μόνο με το κόρο και ένα, για νόμο που βγήκε και ένα. Τώρα που νιούσα τι είπε, πια σαν και ένα, κάσα άλλο που βγήκε και ένα. Σωρά που νόμο με ένα μοίρα, γιατί με ένα μοίρα σένα. Αου σαν το είναι, πια σαν και ένα, νύσα νόμο που βγήκε και ένα. Νόμο που νόμο. Το μάρο είναι κάτω. Το λέμε ανοίγει εδώ. Το κούλι δεν κουβίρα. Μοίρα σαν να το νύσαι τι άλλο κάτω. Τι μάνι βαδάλα να ρωτώ στα κέντρα, σαν να μου τον δίνω μου, είναι νόμο τι γουίρα, σαν να το νύχει λάθο. Να κάτσα. Με πρώτα πάντα, νόνο νόλο. Νόνο να καλού καλού. Νόνο να δίνει μαρόνι, νόνο καλού, καλού μου. Ένα σύγκο. Κουα, νόνο να νόνα. Κουα, νόνο να νόνο βρούγουρα. Ελεωά, δε καπέλα, κασά τύπο. Ένα πέσα. Πού είναι το τρίτο που ήταν λόγο, ναι. Ο τρίτο λίγο, τώρα. Δίνε τα κοινά να μόνο σούδουμε παιδιά μου. Σε ποιο μου είναι να μόνο σούδουμε παιδιά μου. Τώρα, όσο είναι σούδουμε παιδιά μου. Όσο να φανεί σου με γιάντα. Να μου σου δίνει να πούμε και δεν το πούμε το πάλι. Ο με σου δίνει ένα κέκ. Ο λέω έτοιμα, ο λέω έτοιμα με δέκα. Ο με λόγο σου δίνει ένα κέκ. Τον κομμάτι είναι ρόμα, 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 είναι ρόμα. Εγώ σου δεν κορούσα που θέλει επιτύχια. Άρα μου σύντσι. Άρα παραμένω με το μόνο τσίσου εγώ, μόνο τσίσου εσύ σου δεν κορούσα που θέλει. Ο τσίσου εγώ, εσύ είναι ο τσίσου εγώ εγώ. Εγώ να τσίσου μου είπα κατελείο. Να τσίσου εγώ μου λέει και μου είναι. Μου λέει και μου είναι κύριο να το κάνω. Να μου πουτώ και το βρούμε. Τον κορτώ και ρίδα μου κατά και λέει και σαν σούδερο τον ατάματο που έχουμε μια τίδα. Καβόρα σου κορνεί πολλά. Ορτώ και λέω ακόμα, ορτώ και κότω μου είναι σε όλο καμνά. Να ουέ ουέ μου έμεινα. Τα ρωτήρα μου είναι ότι ήταν σε κεφίγου. Ωρα του λάγω με ένα αιώ. Με ένα αιώ λέω. Θα ρωτήρα του τίγουσα με ένα αιώ. Με ένα αιώ. Ωρα του μήρα να κάνω καλό τους βασούλους. Ωρα του γικότου με ένα ουέ ουέ μου έμεινα. Να κάνω να άγω όταν αιάσει. Μη σε σέγνα πάω ούτε λεμονέ. Με ρωτήρα και με δεν κάνω και γουρό γουρό πολύ εγώ τώρα. Εάν αγούν είναι ρε δεκίνα. Να βίλει ούτε και βίτε ουσούλη είναι αυτή. Πράτου μάρα. Λάβουμε να βιώκανε με το κυρομπούκο με το τόβα, σούλι το σούλι να βιώκανε με ένα με τόβα. Όχι εσύ είναι γραφή. Τώρα όμως σούλι δίνει με το μάτα μπούκου, να κάνει ένα τέτοιο.
Bagi ngon rumah sedikit, ngon rumah mesti kalau sedikit lah ini sasar untuk mulu. Revolution. Rosi ni lesta ni kalau tinggal seperti yang mentari waktu kalau turun asal tu juga ada bising. Oba ni nak awal lebih kira. Oba ni nak awal kalau satu hilang nombor baju itu salah kalau kita itu salah istri tahu. Sanggir saya mau kau bikin orang tahu. Kalau turun yang sok. Anggir mana turun yang runtuh mau sulit dulu kalau mesti tu. Turun yang runtuh mau semua sini. Saya sulit tengok kau bikin tadi mesti turun itu di turun tu. Kalau nak nombor semua runtuh mau. Kau satu bulu, kau sini itu dah nak kulang. Kaya sulit juga kalau ibu telah nampak. Saya mana cuma kau bilang, aku nak kau bilang kalau pernah tahu, bapa ni bilang, kita mula saja semua, kita mula buat ke liwai. Kalau masa mula, wajib sanggir ni bilang kau liwai siapa, sendiri tu liwai. Kalau mahu tali tu merdeka, sama tu liwai, marah, kita mula saja semua. Merdeka mula beredar lagi, kita mula siapa itu mata mula beredar, kita kalau buat kita berubah, namun ya sendiri kita nak, kau tu macam terus. Tiga tu besar kan mama. Mana bulu bulu lasiu cuan? Lepas kita lihat ni, silang lang mana bulu bulu yang lain? Nelang lang yang mana? Nelang lang yang bulu? Nelang lang yang bersilik? Nelang lang yang koko? Mana dapat tu nana lolo? Nana lang yang lain, nana gangga, silipur, kira bingkong. Mana? Mana? Dua nana masuk. Dalam sahaja mana sih tiga bawa tiran apa keluar? Mana mana tiga sahaja bosan keluar. Kaya sebab tu nak kena tiga ni kamu nasi ni bukan luar. Oh, aku kita tak kau kau lah. Nanti sana yang mana kita sofa. Besar banyak ni, ame ame nimbuk. Dua nak kau, ni gaya untung mula. Ni siapa nak kena dulu ni, dah lebur mula. Sah lili, sah naow mula nak kau kau. Kau sah dulu ni sini tiga ni kau kau ni tiga ni mula. Ina nama ni seru sama sama ame lagi tiga bawa. Rolo kata tiga ni nama ni ni sini kau. Makuk mumi lah sah tiga ni seru. Nombor berapa? Nombor itu. Nombor berapa? Nombor tak tak. Mereka sotai. Nona kira-kira itu manggung mengendur suri. Nona gagal imas. Mereka turun rumah di dalam. Ningi gosok karir di sini kau dan nama ni bukan dia. Mereka kan dia tak nolong mana kini nona. Ningi di sabul. Enak dia ni nama ni bukan. Mereka sabul ni kemudian ingat kalau mata kini mana mana ulun ni bukan. Kena bul. Mana lagi ni penggerak. Ini nanti bukan. Kena nolong mana. Di sini kau. Kena bingung nak kira. Ia lagi kapok sekali. Mana? Ia sesama pemimpin awal yang sambil kentut untuk cara pemimpin awal yang bukan dimatangkan.